Zama, lu nak challenge gua. Ini hari lu kalah. Ini hari lu tahu siapa. Tai Long. Dubu-dubu. Kau nak challenge aku kat dubu-dubu eh? Walaupun aku kurus, aku boleh makan banyak tau. Jangan lupa do the Dubu Dance dengan kawan-kawan di mana-mana outlet Dubu Dubu dan menangi grand prize trip ke Korea untuk 2 orang.